Masa kau depan sana tenggelam ke? Dekat depan, corner depan. Maknanya kena naik bot. Banjir tak banjir, perut nak makan ya. Ya. Di kampung, tadi dia jalan. Pusat. Aku tu am rosak. Ambil pulang pada orang. Pusat member kota. Pusat. Pusat budak kota. Tolong, saya datang. Boleh pilih? Kapan? Biasalah orang tu, bu. Kayu ni kayu. Bang kayu. Ha? Bang kayu. Kali.